Dua sindiket pengedaran dadah tumpas dengan 393 kilogram ganja serta 100 kilogram syabu dianggar bernilai 4.5 juta ringgit dirampas. Turut ditahan 7 warga tempatan termasuk 3 wanita berusia antara 27 hingga 51 tahun dalam dua serbuan di lokasi berasingan di Kota Baru dan Tanah Merah, Kelantan. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Datuk Razaruddin Hussein, kesemua yang ditahan berperanan sebagai orang tengah dengan menerima upah lumayan. Kesemua bekalan dadah terbabit dipercayai diperoleh dari negara jiran untuk dihantar ke Johor bagi pasaran Indonesia, manakala syabu untuk pasaran Kuala Lumpur. Kita akan pastikan bahawa kedua-dua sindiket ini akan lumpuh. Tindakan kita bukan sahaja tindakan siasatan ataupun pertuduhan di bawah Seksyen 39B ADB, bukan sahaja tindakan di bawah pelucut hakkan harta sahaja. Kita juga akan mengambil tindakan di bawah LLPK kepada mana-mana player ataupun mana-mana ahli yang kita tidak boleh menangkap atau menuduh. Kita akan tentukan bahawa tahanan selama 2 tahun akan dikenakan kepada mereka. Beliau bercakap pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Kelantan, Kota Baru yang turut dihadiri Ketua Polis Kelantan, Dato' Syafiin Mamat.